Salam sejahtera. Kali ini satu berita saya nak kongsikan kepada anda. Nora Denise dipuji netizen, semakin mudah dan lawa jika berada dengan lelaki yang tepat. Siapa yang tidak mengenali pelakon hebat Malaysia ini? Nora Denise Hanafi atau lebih dikenali sebagai Nora Denise, selain menjadi seorang pelakon, Nora Denise juga merupakan seorang pengacara televisyen. Nora Denise dikenali ramai selepas memegang watak di dalam drama bersiri Putri. Anak kelahiran Terengganu itu telah menghiasi banyak drama dan filem di Malaysia. Antaranya ialah Sumpah Bunian dan banyak lagi. Nora Denise dipuji bakat lakonannya ketika drama tentang Dahia yang menjadi Filomena satu ketika dahulu bersama pelakon lelaki Adiputra. Baru-baru ini tular satu video di laman TikTok milik Nora Denise yang meraih perhatian ramai. Video tersebut kini meraih 931,000 jumlah tontonan, 94,000 tanda suka, dan sebanyak 500 komen. Di dalam video berkenaan memaparkan Nora Denise sedang menari mengikut trend yang terkini di laman TikTok tersebut. Namun lain pula yang dilihat netizen selepas menonton video tersebut. Rata-rata mereka meninggalkan komen bahwa Nora Denise tampak semakin mudah walaupun umurnya meningkat.